Apa khabar semua dalam video ni Cikgu nak tunjukkan beberapa contoh Yang mungkin ditanya dalam peperiksaan SPM tentang penyelesaian Sistem persamaan linear Dan tak linear Ok jom cikgu tunjukkan kepada murid-murid semua Baik contoh pertama adalah Diberi Sebuah segitiga bersudut Tepat dekat sini Dan dekat sini dilabelkan Y dan di sini dilabelkan X dan hipotenus kepada segi tiga bersudut tepat ni adalah sepanjang 26 cm dan diberi luas segi tiga ini adalah 90 cm2 dan satu lagi syarat y adalah lebih panjang dari X. Dan soalan dia adalah cari nilai X dan Y. Okey, jadi bila kita tengok segitiga tu, pertama sekali hint yang diberikan adalah luas segitiga adalah 90 cm2. Maksudnya, cara nak kira luas segitiga adalah 1 per 2 darab X darab Y sama dengan 90. Betul tak? Itu persamaan kita yang pertama. Persamaan kita yang kedua pula adalah kita boleh menggunakan hypotenuse ni sebagai kita punya persamaan iaitu x kuasa 2 tambah y kuasa 2 sama dengan 26 kuasa 2. Dan ini adalah persamaan cikgu yang kedua. Jadi sekarang ni tugas kita hanyalah mencari apakah x dan apakah y dan akhir sekali pastikan y adalah lebih panjang daripada x. Okey. Jadi first sekali apa cikgu nak buat adalah cikgu nak kembangkan dulu 26 kuasa 2 tu. X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 sama dengan 26 kuasa 2 adalah 676. Okey, jadi plan cikgu sekarang adalah cikgu nak gunakan persamaan 1 dan jadikan X ni sebagai perkara tajuk. Kemudian cikgu akan masukkan X yang cikgu dapat tu ke dalam persamaan ini. So itu kita punya plan tau. Jadi, 1 per 2, XY sama dengan 90 bermakna XY sama dengan 180 dan bermakna X sama dengan 180 bahagi Y. Dan ini yang kita akan masukkan ke sini. Maksudnya, persamaan cikgu yang tu akan jadi 180 bahagi Y kuasa 2 tambah Y kuasa 2 sama dengan 676. Jadi 180 kuasa 2 bahagi y kuasa 2 tambah y kuasa 2 sama dengan 676. Okey, jadi kalau cikgu nak hilangkan y kuasa 2 yang dekat bawah ni, maka cikgu akan darab ke semua equation ni belah kiri dengan belah kanan, cikgu akan darab dengan y kuasa 2. Jadi persamaan kita akan jadi 180 kuasa 2 tambah y kuasa 4 sama dengan 676 y kuasa 2. Okey, jadi sebenarnya ini kita boleh selesaikan menggunakan persamaan kuadratik ni. Okey, jadi cikgu susun semula. Kita akan dapat Y kuasa 4 tolak 676Y kuasa 2 tambah 180 kuasa 2 adalah 32,400. Sama dengan kosong. Maka, kalaulah kata cikgu nak wakilkan sementara... Y kuasa 2, cikgu nak wakilkan dengan huruf K. Okey, maka dekat sini cikgu akan ada K kuasa 2 tolak 6, 7, 6 K tambah 3, 2, 4, 0, 0 sama dengan kosong. Maka cikgu akan dapat K. Cikgu akan guna kalkulator untuk dapatkan punca K tu. A adalah 1, B adalah negatif 6, 7, 6 dan C adalah 3, 2, 4, 0, 0 sama dengan Okey, jadi K yang pertama adalah 6,2,4 dan K yang kedua adalah 51.9. Maka disebabkan Y kuasa 2 sama dengan K, maka Y kuasa 2 adalah 6,2,4 dan 51.9. Jadi Y adalah tambah tolak square root of 624 dan juga tambah tolak square root of 51.9. Jadi kalau square root of 624 ni kita akan dapat 24.98 dan juga negatif 24.98. Okey, Y yang kedua pula kita akan dapat square root of 51.9 7.20 kosong dan juga negatif 7.20. Baik, yang pertama sekali, kalau kita dapat nombor negatif, maka mengikut soalan ni takkanlah kita punya x dengan y ni negatif betul tak? Sebab sekarang ni x dengan y adalah mewakili jarak ataupun panjang garisan ni dan juga garisan ni. Betul tak? Maka value dia mestilah positif. Jadi awal-awal lagi cikgu boleh neglect ataupun cikgu boleh abaikan solution yang negatif. Baik, jadi sekarang tinggal solution yang positif. Macam mana nak pilih mana satu solution yang betul ni? Adalah dengan cara kita akan bandingkan dengan x nanti sebab asalnya syaratnya adalah y adalah lebih panjang daripada x. Jadi cikgu suspect satu y ni akan lebih panjang dan satu y ni akan lebih pendek daripada x. Jadi macam mana nak cari x? x adalah 180 bahagi y. Jadi kalau kata kita ambil y sama dengan 24.98 maka x adalah 180 bahagi 24.98 x adalah 7.2. Okey untuk y sama dengan 7.2 pula x adalah 180 bahagi 7.2 maka mestilah x kita 24.98 maka syarat dekat sini adalah y lebih panjang daripada x jadi bila y lebih panjang daripada x maka jawapan kita mestilah set yang ni iaitu y adalah 24.98 dan x adalah 7.2 jawapan yang ni kita tak terima sebab y dia lebih kecil daripada x Ha, jadi soalan tu murid-murid kena baca betul-betul Tapi katakanlah selepas peperiksaan tu Cikgu ada masa lebih lagi Apa kata cikgu cek balik jawapan ni 24.98 Darab 7.2 Bahagi dengan 2 Cikgu akan dapat 90 Maka betul dengan nilai yang kita dapat tadi, luas segi ni adalah 90. Tapi sekarang cikgu nak tengok pula, boleh tak dapat hypotenuse? 24.98 kuasa 2 tambah 7.2 kuasa 2 square root. 26. Exactly hypotenuse yang dibagi dalam soalan. Jadi kalau murid-murid ada masa, cek macam tu dan dapat balik 90 dengan 26 ni maka confirm jawapan tu jawapan yang betul. Okey, itu contoh yang pertama cikgu nak tunjuk. Sekali lagi cikgu nak ingatkan kalau murid-murid nakkan nota yang cikgu tulis ni, link untuk download nota ni ada dekat bawah. Okey, jom kita tengok contoh yang kedua pula. Sebentar, cikgu tulis dulu contoh ni sebab ayat dia agak panjang. Baik, soalan ni berbentuk penyataan dan dia agak panjang sikit. Jadi, jom cikgu bacakan. Buktikan bahawa satu garis lurus yang melalui titik 2 kosong bersilang dengan lengkung berikut. X tolak 4 kuasa 2 tambah Y tolak 2 kuasa 2 sama dengan 8 pada titik 6 4 tentukan sama ada garis lurus itu juga menyilang lengkung ini pada titik yang lain. Jadi cikgu rasa murid-murid perasan garis lurus tu adalah persamaan linear dan ini adalah persamaan tak linear. Jadi persamaan tak linear ni kita akan cuba selesaikan dengan persamaan linear garis lurus tu dan kemudian kita akan tengok dia bertemu tak dekat titik 2 0. Jadi sekarang ni perkara pertama yang kita kena buat adalah kita kena cari persamaan linear untuk garis lurus tu dulu. Jadi untuk persamaan garis lurus ni, cikgu biasanya akan buat macam ni. Y sama dengan AX plus B. A ni adalah kecerunan kepada garisan tu dan B ni adalah dia punya pintasan kepada paksi Y. Cikgu faham mungkin murid-murid juga ada belajar kaedah lain untuk mencari garis lurus ni. Murid-murid boleh je nak guna kaedah yang murid-murid dah belajar sebelum ni yang mungkin berbeza dari kaedah yang cikgu nak tunjukkan. Janji jawapan akhir dia sama. Persamaan akhir tu sama. Okey, mula-mula sekali cikgu kena cari kecerunan. Jadi kita tahu garisan lurus ni dia melalui garis 2, dan dia melalui garis 6, Okey, jadi nak mencari kecerunan tu A adalah Y2 tolak Y1 kan. Ini poin kedua. Ini poin pertama. Jadi Y2, 4. Y1, 0. X2, 6. X1, 2. Jadi, 4 per 4. Maka, A adalah 1. Jadi, dekat sini, kita tahu Y sama dengan X tambah B. Sebab, A dia adalah 1. Jadi, sekarang ni, cikgu gantikan. Point 2, ni, cikgu gantikan ke dalam. Equation ni. Maksudnya, bila X sama dengan 2, tambah B, Y sama dengan kosong. Maka B, cikgu adalah negatif 2. Betul tak? Jadi persamaan cikgu sekarang adalah Y sama dengan X tolak 2. Itulah persamaan garisan lurus cikgu. Dan ini cikgu boleh namakan dia persamaan pertama. Dan ini adalah persamaan yang kedua. Dan disebabkan cikgu dah ada Y sama dengan X tolak 2. Maka cikgu akan terus gunakan Y ni. Dan masukkan ke sini. Okey. Jadi, X tolak 4 kuasa 2. Tambah Y tolak 2 kuasa 2. Tambah Y cikgu sekarang adalah X tolak 2. Tolak 2 kuasa 2. Tolak 2 ni dekat luar. Kuasa 2 sama dengan 8. Okey, jadi bagi cikgu kembangkan dulu yang pertama ni x kuasa 2 tolak 8x tambah 16 tambah x tolak 2 tolak 2 adalah x tolak 4 kan. Dan x tolak 4 ni kuasa 2. Maka sekali lagi kita ada dekat sini x kuasa 2 tolak 8x tambah 16 sama dengan 8. Sekejap cikgu tengok betul ke sama dengan 8? Okey, memang betul. Sama dengan 8. Jadi sekarang ni, cikgu ada 2x kuasa 2 tolak 16x tambah 16 tambah 16, 32. 32 tolak 8 adalah 24. Sama dengan kosong. Jadi sekarang ni, cikgu boleh cari punca x. Cikgu nak guna kalkulator. 2, negatif 16 dan C dia adalah 24. Maka cikgu akan dapat x1 sama dengan 6. Maksudnya x tolak 6 dan x tolak 2 sama dengan kosong. Maka x cikgu adalah sama dengan 6 dan x sama dengan 2. Okey, bila x sama dengan 6 maka y sama dengan y cikgu adalah x tolak 2. Maka x tolak 2 sama dengan 6 tolak 2 sama dengan 4. Dan y cikgu adalah x tolak 2 maka 2 tolak 2 sama dengan kosong. Maka koordinat di mana kedua-dua persamaan ni bertemu adalah satu koordinat dia adalah pada 6, 4 dan satu lagi adalah pada 2, 0. Maka adakah kita dah berjaya menjawab soalan? Soalan kita adalah buktikan bahawa satu garis lurus yang melalui titik 2, 0 bersilang dengan lengkung berikut pada titik 6, 4. Adakah kita jumpa titik 64 tu? Betul, kita jumpa titik 64 tu. Maka ini bermakna kita dah berjaya buktikan bahawa garisan lurus ni bersilang dengan lengkuk persamaan ni pada titik 64. Kemudian soalan kata tentukan sama ada garis lurus tu juga menyilang lengkung tu pada titik yang lain. Dan kita dapat satu lagi titik dia bersilang iaitu pada 2 kosong. Jadi sekali saja kita selesaikan persamaan ni, kita dapat kedua-dua titik persilangan. Bukan saja kita berjaya buktikan, kita juga berjaya mencari satu lagi titik di mana garisan tu bersilang. Okey, cikgu harap murid-murid masih dapat ikut so far. Kalau tak berjaya, ada terlepas dekat mana-mana, murid-murid boleh kebelakangkan sikit video ni dan tengok semula. Contoh kedua ni. Okey, sekarang ni cikgu nak move on dengan satu lagi contoh yang agak menarik dan mungkin boleh ditanya dalam soalan SPM. Jom kita tengok. Dan soalan ketiga ni agak simple iaitu cari koordinat. Titik persilangan antara lengkung 6 bahagi X tambah 8 bahagi Y sama dengan 2 dengan garis lurus. Y tolak 3X sama dengan 4 ha, Nampak macam cukup simple kan Tapi persamaan ni pelik sikit Sebab X dengan Y dia duduk dekat bawah okay, Jadi first first cikgu nak labelkan Ini persamaan pertama dan ini persamaan kedua Jadi apa plan kita? Plan kita adalah Persamaan kedua ni cikgu nak jadikan Y ni perkara tajuk Dan cikgu nak gantikan Y tu dekat sini okay, Jom kita buat sama-sama Jadi persamaan kedua ni Y sama dengan 4 tambah 3x. Okey, sekarang kita akan tulis persamaan yang pertama ni semua dalam bentuk x. Jadi, 6 bahagi x tambah 8 per 4 tambah 3x sama dengan 2. Jadi, untuk naikkan semua x ni ke atas, apa cikgu nak buat adalah cikgu akan darab semua ni dengan x darab 4 tambah 3x. Jadi, term yang pertama tu akan jadi 6 darab 4 tambah 3x tambah 8x sama dengan 2x darab 4 tambah 3x. Cikgu suspect akan jadi persamaan kuadratik juga. Memang biasanya kalau pertembungan persamaan linear dengan persamaan tak linear memang kemungkinan besar murid-murid akan jumpa persamaan kuadratik yang perlu diselesaikan. Jadi, 6 darab 4 adalah 24 tambah 6 darab 3, 18x tambah 8x sama dengan 4 darab 2, 8x tambah 6x kuasa 2. Jadi, cikgu nak bawa ke semua sebelah kiri dan cikgu nak terbalikkan equation ni. Maka, kita akan dapat 6x kuasa 2, 8x dengan 8x boleh cancel, tolak 18x, tolak 24 sama dengan kosong. Okey, jadi sekarang ni kita boleh guna kalkulator untuk selesaikan persamaan kuadratik ni. Jadi, A adalah 6 B adalah negatif 18 dan C adalah negatif 24. Maka, X tolak 4 dan juga X tambah 1. Sama dengan kosong. Jadi, X adalah 4 dan X sama dengan negatif 1. Bila X sama dengan 4, boleh-boleh ingat Y adalah 4 tambah 3X. Cikgu tulis dekat sini Y adalah 4 tambah 3X Maka bila X tu 4 Dia akan jadi 4 tambah 3 darab 4 Maka 3 darab 4 12 12 tambah 4 Y adalah 16 Bila X negatif 1 pula Y sama dengan 4 tambah 3 darab negatif 1 Maka 4 tolak 3 adalah 1 Maknanya koordinat titik pertemuan garisan Y tolak 3X sama dengan 4 Dan juga 6 bahagi X tambah 8 bahagi Y sama dengan 2 adalah pada koordinat 4, 16 dan negatif 1, 1. Dan inilah jawapan yang kita cari untuk soalan ni. Baik, sekali lagi cikgu nak ingatkan nota ni ada available untuk murid-murid download dalam bentuk PDF dekat link di bawah. Cikgu harap murid-murid dah enjoy tajuk sistem persamaan dan selepas ni kita akan move on dengan topik yang lebih menarik iaitu indeks set dan logaritma. Ha, topik seterusnya kita kena kreatif sikit. Nanti cikgu tunjukkan apa yang cikgu masukkan dengan kreatif ni. Kalau murid-murid belum menguasai chapter ni, cikgu jemput murid-murid untuk tengok sebanyak mana murid-murid nak tengok. Tengoklah 10 kali ulang, 20 kali ulang pun tak apa. Sampailah murid-murid faham. Okey, jom kita tengok video seterusnya pula